Dan Pergerakan Pemuda UMNO mendesak Kementerian Kesihatan menghentikan operasi merampas stok Perisa Vape daripada peniaga. Naib Ketua Pemuda UMNO Khairul Azwan Harun berkata, tindakan merampas Perisa Vape bukanlah penyelesaian kepada penggunaan vape yang hangat diperkatakan ketika ini. Azwan mendesak pihak Kementerian Kesihatan menghentikan operasi mereka kerana tiada larangan terhadap penggunaan vape oleh kerajaan. Dia pada masa sama mencadangkan agar bimbingan diberikan kepada peniaga vape dalam menghasilkan cecair perisa seperti mana dibenarkan Kementerian Kesihatan. Pada Khamis, Kementerian terbabit memulakan operasi merampas cecair vape yang mengandungi nikotin. Terdahulu, Menterinya Datuk Seri Dr. S. Subramanian berkata pihaknya diarah untuk mengambil tindakan kepada peniaga vape yang terbabit menjual cecair bernikotin. Katanya Kementerian mempunyai kuasa untuk merampas produk yang mengandungi nikotin mengikut Akta Racun 1952, Semakan 1989 dan Akta Makanan 1983.